Ya, ya, melantik, melantik, melantik. Oke, coba kita ya. Ada dah cuaca. Ini dulu di nak cari anak-anak. Hahaha, ini dia cuaca, ha, nak mau biar ha. Nah, cuaca ni mana, nak? Mana yang belum tu cuaca ni mana mila, tahu lagi. Ya juga nama cuaca ni mana mila. Manisan tu, manisan tu. Baby, baby. Hey, baby, that. Let me match you. Come on, that. New little, new little, yeah. Come on, new little. Sendiri wah, dah sendiri wah. Sendiri wah. Entah ni berapa. Ada tak ni lah? Ada tak? Ada ni lah, jangan lagi. Mimi kau ni dah tak ni? Ada. Ada ye. Mimi kau ni jah lah. Tu, wah, wah lebih wah, mana lebih wah, tuan muda tu, tuan ni ada kalau tuan tu, ada. Oh, tentang tu.
小戴梅，还有那个阿刚戴梅，阿刚那边的，他铺那头戴梅呢，要么哎呀，哎到了。这马上也淋不了了。别闹嘛，雷兵来嘛了。不要太了，不要太了。阿爸来嘛呗，没要了。阿爸表来了，没要了。没要了。来嘛了。
ပြီးပါရာမထားခဲ့ပါရဲ့ပူပါလိုက်ပါနော်ဒါတည်းညစ်တက်ရှာမယ်ဒီကတည ကြည့်ပါတန်းတော့လာရင်ရင်ဆက်လိုက်ပြီနော်